Sifu-Sai-Strike! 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 Ada, ada. Ada, ada, bawah. Kemonzai, Sifu-Sai-Strike! Tangguh! Alamak, dalam kereta. Tertinggal tangguk. Dah aku agak dah. Dia dengan mojo dia tak pernah mengecewakan. Sifu Sai. Yes, dah keluar. Terbaik. Oh, pam pam. Nak keluar. Apa jaga tali Jaga tali. Sifu Sai. Usaha tangga kejayaan. Okey. Jaga bawah gesek, bawah gesek, bawah gesek. Okey, dah. Bawah gesek, tali bawah gesek. Tali bawah gesek. Okey. Tuar dia. Nampak. Dia sangkut kat bawah tu. Negro. Yes, terbaik bujang. Oh, tu dia. Okey. Tak ada sangkut kat kain tu. Jangan kau tahan ni. Okey dah. Oh, bahaya. Bahaya. Okay, tak. Sen. Ah. Biar aku pergi depan. Lek ah, pergi depan. Tak. Kau jangan kendur sekali pun, Zai. Okay, eh, dah ada ke? Ada. Dia satu dekat tu. Okay, saya tak pegang tali. Lihat. Jangan bergerak. Jangan bergerak. Lihat. Jaga. Dah, terlambat. Usap perut. Yes. Yeah, terbaik. Sifu Sai. Nah, Chen. Kiss. Ya. Yeah. Tak mengecewakan Bass Bait Buya. Ah, always. Yeah. Good job. Thank you, Len.